Saya Fauzi bin Yaman. Saya pernah melabur dalam bursa saham dan kebanyakan pelaburan saya berdasarkan kepada apa yang saya baca daripada buku dan sebagainya. Dan ini kali pertama saya menyertai seminar Super Investor daripada Fariza Yusof. Saya rasa seminar ini amat berfaedah dan tip-tip yang diberi adalah amat baik dan mudah kita untuk melaburkan dalam bursa saham. Dan saya syorkan kepada rakan-rakan yang ingin melabur dalam pasaran saham sama ada melalui IPO ataupun terbuka hadir dalam seminar ini. Mudah faham dan kita boleh berbincang interaktif dengan facilitator Fariza Yusof dan beliau memang pakar dalam bidang pelaburan saham. Apa nama, berapa lama dah abang melabur dalam bursa macam ni bang? Hampir setahun saya melabur dalam bursa saham. Tapi ini kali pertama saya menyertai seminar dan amat berfaedah dan saya ingin menyertai seminar lagi yang advance seminar kalau dianjurkan oleh Fariza Yusof. Apa nama, kalau kita bagi 10 bintang, berapa bintang yang Cik Fauzi bagi untuk seminar Super Investor ni? Lebih daripada 10 bintang. Saya syorkan kepada rakan-rakan semua, datanglah ke seminar daripada Fariza Yusof ni. Terima kasih Cik Fauzi, terima kasih banyak-banyak. Okey, terima kasih. Good luck. Okey, good luck.